Okey, hari ini cikgu nak tunjuk satu lagi animasi. Kita boleh buat animasi menggunakan animasi komik Merdeka menggunakan Canva. Okey, ini juga hanya Android saja. Okey, hanya menggunakan Android saja macam Android Wifi, simple saja. Tapi komik ni dia ada banyak jenis kan, komik statik ataupun komik yang beranimasi. Jadi apa yang cikgu nak tunjuk ni komik yang beranimasi lah ya. Contoh macam ni ada gerak-gerak ni. Okey, pelajar juga boleh explore lah ya, boleh kita ada banyak elemen yang boleh jadikan semua ni bergerak-gerak ya, boleh lebih kreatif lagi. Ya, jadi macam tu kan. So dia lebih kreatif lagi. Masukkanlah ya apa-apa yang maklumat-maklumat yang penting ya. Kalau nak menang ni, cikgu akan tengok banyak kriteria-kriteria lah ya. Dari segi maklumat, kreativiti dan sebagainya. Ni cikgu nak tunjuk contoh sahaja ya. Okey, kita ada lagi satu apps ya untuk buat animasi. Selain daripada Doodlify, kita boleh guna Android saja, iaitu Canva. Ya. Canva ya. Jadi untuk Canva ni sebenarnya sama je cara dia. Kita pergi ke Play Store ya, dan kita type ya Canva dan dia akan keluar Canva Graphic Design. So kita boleh install ya. Okey, jadi cikgu nak tunjuk contoh yang cikgu dah buat ya untuk kemerdekaan ya, yang ini. Okey, jadi ini adalah animasi yang kita guna komik ya dalam Canva. Jadi kita ini adalah komik yang berbentuk animasi. Sudah ada macam-macam template dalamnya. So kita boleh gunalah ya, yang kita boleh gunakan. Okey, macam mana cikgu boleh design seperti di dalam gambar tersebut? Okey, so cara dia senang saja. Okey. Kita buka Canva. Okey. Sebenarnya bila dah install, dia akan gambar macam nilah. Ada gambar macam ni. Bukan. Dia ada gambar, sorry ya. Dia ada gambar macam ni. Bentuk canva.com. Okay, so cikgu dah banyak design lah, dah buat dalam ni kan. Okay, tapi kalau untuk kita nak buat komik, katalah kita boleh search, kita boleh type komik, so dia akan keluar lah. So kita go, kita tekan templates. Okay, so kita dia ada banyak template dekat sini ya. Yeah. Okey, dia ada banyak template kat sini. Dia ada dua strips, tiga strips ya, dan banyak lah kan. Okey, contoh katakan cikgu ambil gambar ini, Valentine's Garden ni. Okey, kita boleh edit ya. Okey, kita boleh edit. Contoh kita klik je Valentine's Garden ni. Okey, dah keluar dah dia punya apa, kita boleh dia punya apa, apa yang kita nak ubah ya, dia punya size kan. Okey, dia punya ni apa, font kita boleh tukar kan. Contoh kita nak font apa, contoh kita ambil font April ni. Okey, so kita boleh tukar, kita edit. Okey, sampai keluar warna hijau tu, betul kita buat hari kebangsaan. Okey, so kita buat hari kebangsaan. Okey. Lepas tu kita tanda write dulu macam tu. Okey. Lepas tu kita pergi ke yang seterusnya, Fruity Tree Jump. So kita nak tukar, katakan kita buat Malaysia Prihatin. Okey, macam cikgu buat tadi. Okey, katakan kita nak edit kita tertinggal perkataan kan sampai keluar hijau. Okey, kita nak tambah hari kebangsaan ke 63 katakan. Okey, lepas tu kita tekan tanda dulu apa tanda. Okey, lepas tu tanda right tadi kan. Okey, lepas tu kita tengok size ni, kalau besar sangat, okey, kita boleh resize dia. Contoh kita nak kecilkan sikit macam tu kan. Okey, so kita dah cantik lah. So kita tanda, kita dah setuju, kita mark elok ya.
Okay, Malaysia Prihatin. Okay, jadi kita dah buat dah. Itu dari segi dia punya font text. Okay, contoh katalah gambar background belakang. Kita klik sampai ke ni. Ni kalau kita klik ni, kita klik kepada perkataan dia kan. Okay. Kalau kita klik kepada, kita nak tukar background, katakan keseluruhan background tu. So, kita boleh cari dekat gallery. Okay, contoh macam cikgu ada simpan di drive cikgu, ya. Contoh gambar kemerdekaan, ya. Contoh cikgu ambil gambar Malaysia Prihatin ni, okey. Jadi kalau kita tengok, okey, ada gambar dekat belakang tu kan. Okey, gambar dekat belakang tu, okey, kita tengok dah ada keluar kat situ. Okey, katakan okey, kita tengok katakan kita nak, okey, yang besar ni kita nak, okey, besarkan dia kan. Okey, so katakan kita nak besarkan dia, okey, kita drag macam tu. Okey, so nampak tak? Okey, jadi kita nampak banyak yang tenggelam kan. Okey, jadi kita tekan 3 button atas tu. Okey, kita tekan yang ni. Jadi macam kita buat macam gambar tu send to back lah. Okey, gambar tu semua send to back, ya. Jadi yang semua dialog-dialog tu semua naik atas, katakan kan. Tengoklah apa kita nak adjust. Contoh, okey, katalah kita nak buang belakang dia warna putih tu ganggu kan. Okey, kita buang warna putih semua tu. Okey, kita tinggalkan dialog saja, kita boleh buang. Okey, lepas tu katalah kita nak tukar color. Contoh kita tengok macam color tak menarik kan. Okey, kita boleh tukar apa color dia. Mungkin kita tengok ada tak color yang belakang ni macam tak cantik. Jadi kita tukar color background dia. Contoh kita nak putih katakan. Oh, kan kita nak tukar color dia. Okey, so okey. Lepas tu kita, okay, tarik balik perkataan yang kita dah buat tadi ke atas, ya. Yeah. Okey. So, tadi kita buat ni tadi kan, gambar keseluruhan. Tadi ni kita, okey, sebenarnya gambar keseluruhan dia. Kita tarik supaya dia, okey. So, kita boleh main-mainkan dia lah macam kita nak buat kan. Okey, lepas tu katalah gambar-gambar yang lain-lain ni kita tak nak. Okey, so kita bukan tak nak, kita gantikan. Contoh okey, gambar ni, gambar orang ni kita nak gantikan dengan gambar lain, ya. Contoh nak gambar manusia. Okey, so kita tekan stiker. Okey, kita type situ student. Student, ya. Student stickers. Okey, so dia akan banyak lah. Katalah cikgu nak gambar kita ada banyak gambar sini. Okey, katalah gambar ni kan. Okey, so cikgu pun gantikan dengan ni, delete. So cikgu gantikan dengan gambar ni. Okey, so dia pun buat dia buat, okey, gambar lain tu kita delete kan. Okey, so kita buat tu. Okey, yang ni dia punya dialog box dia. Okey, so kalau kita tengok dialog box dia ni, katakan kita tak nak semua ni kan. Okey, katakan okey, ni dialog box dia. Okey, katakan kita nak tukar color dialog box tu, ataupun kita nak transparansikan dia supaya nampak belakang pun boleh. Ni kita nak nampakkan gambar tu kan. Okey, katalah kita edit text saja. Kita type okey, apakah okey, apakah erti kemerdekaan. Okey, so kita boleh tanda write dulu. Okey, kita boleh besarkan apa size tu. Contoh kita okey besarkan. Okey, katalah kita ada typing error. Okey,
kita betulkan huruf N. Wah, apakah erti? Okey. Sampai keluar, okey, tanda right, okey, sampai keluar warna hijau tu. Okey, apakah erti kemerdekaan? Okey, so cikgu dah betulkan. Okey, contoh katakan gambar-gambar lain kita tak nak, kita boleh delete. Okey, contoh katakan kita tengok kotak ni. Okey, kita tengok kotak ni. Kita tak nak. Bukan, kita nak color dialog, dialog text box ni. Contoh eh. Okey, jap. Kita nak... Okay, dialog text box ni kita nak color lain katakan. Okay, contoh kita nak, kita nak warna dia lain lah. Okay, kita boleh edit tekan tanda pen tadi. Kita mungkin buat kuning katakan. Jadi kita masukkan apa, kita punya text tadi tu. Okay. Okey, itu teks kita tadi. Okey, katakan kita nak warna dia hitam eh. So kita tukar warna hitam. Okey, tapi kita tengok text box ni dia dah mengganggu kan. So kita send to, okey, kita tengok sini. Apakah arti kemerdekaan ni? Dia punya, okey jap. So kita tengok dia ada berlayer-layer eh. Okey, jadi kita boleh send to back eh. Atas tiga button tu ada apa, kita boleh send to back perkataan tu. So boleh explore lah eh. Pelajar boleh explore, mungkin lebih baik boleh cikgu lagi ya. Yeah. Okey, yang lain-lain gambar kita boleh, kita tengoklah mana gambar yang kita tengok macam mengganggu kita punya tu. Okey, lepas tu katakan apakah arti kemerdekaan. Yang ni pun kita boleh tukar. Okay, kita nak tukar gambar. Kata kita pun cari stiker, kita boleh cari boy ke ataupun girl ke kan, stiker. Jadi kita ada banyak. Contoh kita ambil gambar dia ni. Dia ni tengah membaca. Okay, ini kita delete. Okay, kita boleh letak mamat ni kat sini. Okay, so mamat ni pun nak cakap sesuatu lah kan. So kalau dia sengat kita tegakkan. Okay, so mamat ni pun nak cakap, nak bagi jawapan dia kan. Okay, so kita pun tengok. Okay, kita bagi dia tak sengat ni. Okay. Jadi boleh adjust lah eh. Okay, so dia pun cakap arti merdeka apa dia. Okay, sama juga katalah box ni kita tak suka colour dia, kita tekan gambar tu ya, kuning. Okey, so kita boleh pilih dan kita boleh kawal dia punya transparansi dia. Okey, kita boleh kawal eh. Okey, apakah erti kemerdekaan? So katalah tulisan ni kita tukar dia warna hitam eh. Okey, kita tukar dia warna hitam. Okey, so kita pun boleh cakap okey, merdeka ialah katalah apa-apalah ya, ialah bebas, bebas dari apa, penjajahan. Tekan ya, ikutlah dalam buku kan. Okey, so dah dapat ni. So yang lain-lain ni kita boleh delete lah, yang mana kita tak nak tu. Okey, contoh gambar-gambar ni kita tak nak kan, so kita boleh delete. Okey, so kita boleh tambah lah. Contoh kita nak gambar apa lagi. Okey, kita nak gambar stiker, kita tekan stiker, kita ambil girl pula. Okey, girl. Okey, so tengok apa gambar girl yang ada. Okey, kita tengok eh. Okey, contoh ada gambar ataupun kita nak gambar teacher lah eh. Kita cakap teacher tu dah ucap, teacher tu dah tengok eh. Okey, teacher tu mungkin bagi tepukan. Okey. Pada student tu.
Okey, sama juga ni. Okey, katalah kita nak okey tanda write dulu. Okey, kita ubah perkataan ni sekejap. Okey, kita nak betulkan. Okey, kita tekan kuning ya. Kita nak warna kuning tadi. Okey. Tu dia, dan kita control dia punya transparency tu. Okey, so kita ambil perkataan tu masuk balik dan kita mungkin okey sampai ke lawan hijau dia kita taklah. Bagus. Ali. Okey. Maksud merdeka ni luas. Okey. Okey, katakan dia cakap macam itulah ya. Okey, luas. Okey, so kita tick ni. Okey, kata kita nak besarkan sikit tulisan dia kan. So kita besarkan. Oops, sorry. Okey, lepas tu sudah kita nak color dia warna apa? Hitam. Okey, so done. Okey, lepas tu yang lain pula kita boleh padam lah kalau kita tak nak kan. Kalau kita tak nak kita padam. Okey, so okey, gambar cikgu ni kita adjust sikit. Okey, lepas tu kita boleh ambil gambar dekat stiker, katalah ada gambar girl pula. Okey, girl. Okey, apa-apalah perempuan girl eh. So kita tengok apa gambar girl yang kita boleh ambil yang okey sikit lah kan. Okey, contoh kita ambil tak ada gambar banyak eh. So kita pun ambil lah yang mana boleh ya. Yeah. Okey, contoh kita ambil gambar dia ni. Okey, so kita letak kat sini pula ke kan. Jadi lepas tu okey, katakan kita okey, kita larikan perkataan ni dulu. Kita nak betulkan box tu. Kita tukar color dia dulu. Okey, lepas tu kita transparensikan dia. Okey. Lepas tu kita masukkan perkataan ni tadi dalam. Okey. So mungkin kita boleh okey, kita nak ubah tempat dia eh. Katalah kita nak ubah sikit ke. Kadang-kadang bila mengganggu tu kita boleh tarik tulisan ni keluar dulu eh. Kadang-kadang bila ada banyak sangat animation tu ubah eh. Okey. So ni color dia. Okey. Lepas tu kita letak perkataan tu ke atas, kita ubah eh. Okey, tick dulu kalau tak aktif. Okey. Kita tarik ni atas. Okey, lepas tu mungkin kita nak type. Okey, tema Hari Kemerdekaan Kebangsaan Tahun Ini Ialah Malaysia Prihatin. Okay, so done. Okay, katakan kita nak kecilkan tulisan. Okey, ni okey warna hitam dan lepas tu kita nak besarkan sikit tulisan pun boleh. Okay, besar sangat pula. Okey, kan. So kita dah dapat dah animasi dia. Okey, contoh kalau macam tengok gambar ni macam tak best kan, tak bergerak. Okey, kita boleh cari yang lain lah. Okey. Girl sticker Okay. Kita tengok apa gambar yang bergerak lagi Okay, ada tak gambar-gambar yang sesuai eh? Contoh kita nak macam gambar tu ada gerak-gerak kan. Ataupun okay, kita boleh tekan student. Okay, nak gambar dia. Okey, contoh ni. So kita dapat dah. Okey. So dah siap lah. Okey, so bila dah siap, okey. Kita boleh bila dah siap tu kita tanda mark dekat situ dan kita ada tanda anak panah ke atas tu, kita download. Ya. Yeah. Okay, so dah ada successfully save
Okay, katakan kita nak save dekat Telegram. Okay, kita save kat Telegram dulu. So kita dah dapat dah satu lagi komik, ya. Ikutlah pada apa? Pada creativity, dan juga cikgu nak tengok pada dialog-dialog tu ada tak memberi maksudnya, kan? Ya, yang tersendiri, ya. Okey. So itu saja, ingat ya, kita boleh gunakan Canva. Okey, selamat mencuba.